Okay, transfer window dah pun tutup. Hari ni aku nak review transfer window lah untuk Big 6 team ke Big 7 team. Aku tak tahu berapa big ada. Berapa big ada lah ni. Cuma ada dua transfer window, dua window je lah tak tutup. Aku rasa yang Turki dan juga Saudi. Sebab aku rasa signifikan juga. Sebab aku nak try Salah Saudi ni. Okay, tak apa. Kita start dengan Man City dulu. Apa hang rate transfer window dia apa? Performance dia pada window puas hati tak? Aku nak cakap aku puas hati tak puas hati sebab boleh dikatakan mereka punya apa, mereka punya squad actually dah lengkap lah, lama dah kan. Nak tambah macam tu lah. Yalah mereka keluar Gundogan, lepas tu Gundogan je, Gundogan siapa lagi yang keluar? Cancelo kan. Gundogan, Cancelo. So Gundogan memang nak belah dah, tua. Bagi aku lebih baik hang belah, hang caw dah, betul hang sign hang player, betul dia pesan Martin Nunes. Lepas tu Cancelo caw, tapi dia tak sign siapa-siapa pengganti, tak silap aku. Tapi depa Pep dah tukar formation sekarang. Dia sekarang ni left full back pun dah, kerana hang tak center back. Macam Nathan Agir tu, Gvardiol pun mungkin boleh main kat situ kan. So depa sign Gvardiol dah kat situ. So dah lengkap, apa yang depa jual depa dapat kembalikan lah. Aku rasa apa depa punya transfer window tu tak banyak macam dulu-dulu. Aku rasa disebabkan mereka rasa squad mereka lengkap and squad mereka boleh tahan lagi untuk like 2-3 years lah. Kalau hang kata aku nak bagi rating, aku bagi hang okay, wah, aku bagi aku 7/10. Bagi aku 7 lah. Sebab tinggi, sebab mereka tahu mereka nak kena join someone, tapi mereka ganti dengan player yang aku rasa berkualiti lah. Ya, Gvardiol, Matias Nunes, selepas tu Kovacic. Nanti Kovacic sekarang main kat City macam mana, daripada beza gila dia main dengan Chelsea. Lepas tu ada satu orang lagi, Jeremy Doku kan. Mahrez belah mereka sign Jeremy Doku. So mereka ada peganti, setiap benda yang mereka jual mereka ganti dengan orang. So benda tu transfer window yang sangat-sangat bagus ya bagi aku. And 7/10 lah nak kata. Apa yang aku suka pasal transfer window City lah ni, sebab dia tahu squad dia pun dah lengkap lah. Jadi dia pun tak desperate perlukan player tau. Betul. Sekarang ni bargaining taktik dia apa, negotiation dia apa. Kalau hang tak bagi harga yang aku nak, aku tak mahu. Betul. Contoh macam Matthew Nunes kan. Wolf nak sampai 60. Tapi obviously situ orang bayar lah. Dia kata bet tak payah beli. Lepas tu lah lagi dia agree dah 53 atau 50 lebih tu. Macam kepada pun Leipzig nak buat dah jadi defense termahal dunia. Betul. Sepotong Maguire lah. Tapi in the end City tak mahu. Lala-lala sebab tak ambil pressure kat kepada dia. Aku rasa lala-lala harga dia tu murah sikit pada Maguire, dalam 2 juta ke 1 juta macam tu. So aku rasa good deal. Cuma satu yang aku tak puas hati dengan transfer City ni, aku rasa Matthew Nunes apa kan, aku tak suka dia. Tapi in fact transfer Matthew Nunes ni adalah reactive transfer daripada City lah, lepas dia Kevin De Bruyne injured. So lepas De Bruyne injured, aku rasa City dia pun nak cari player yang sesuai profile number 10 lah, ataupun number 8, bukan Matthew Nunes kan. Sebab Matthew Nunes dengan Kovacic lebih kurang sama. So aku dia pun nak sign Paqueta. Tapi apa kes dia judi apa kan? Dia tolong family back apa semua untuk dapat kad kuning apa semua tu lah kan. So jadi masalah kat situ. Tapi kira betul lah yang cakap Matthew Nunes ni last minute, sebab mereka pesan pun hujung-hujung transfer window kan. Memang mereka last minute lah untuk cari Matthew Nunes ni. Aku tu pun mereka tak expect Paqueta punya case lah kan. So in the end mereka dapat Matthew Nunes, which is bagi aku okay kok. Signing yang bagus kan. Kita tengok Nunes main macam mana kan. Daripada lama lagi pun mereka dah actually scout dia lama. Masa dia dekat Sporting dia penuh kan. Lepas tu mereka tak ambil, dia pindah ke Wolf kan. Tengok dia perform kena kat Wolf. So City sambak. Tapi aku boleh guarantee lah, kalau kata De Bruyne injured betul-betul awal transfer window, dia takkan sama Matthew Nunes lah. True. Aku rasa medicine perfect untuk mereka. True. Tapi dah ada pindah ke City lah. Dia pindah ke Spurs. So last minute pun mereka sign jual Cole Palmer lagi, 45 juta. Betul. Member main bapak appearance dia dalam 2-3 appearance. And dia duk perform kan. Apa dalam season ni kira macam nak break up lah. Dekat itu. Community Shield punya ni, dia score Europa Super Cup. Dia skor. Lepas tu Lepas tu apa, ada interview dengan Guardiola pun cakap dia pun tak pasti Cole Palmer akan stay. Sebab yang aku rasa Cole Palmer dia macam tak sabar lah kot kan. Sebab dia tahu, han tengok Foden macam mana, 2-3 tahun duduk tunggu nak push untuk jadi first East, dia tak boleh. And dia mungkin dia tak mahu challenge tu, yang dia nak pergi route yang lebih mudah. Bukan aku kata aku tak kecilkan dia, aku lagi puji dia. Sebab dia nampak Dia berani untuk pindah instead of duduk dekat tempat yang dia tahu akan menang piala kan. So dia nak advance in term soccer career dia, dia pindah bagus ya. Aku rasa 7 lah, 7/10 aku bagi. 7/10 lah. So next Arsenal, team yang season lepas tak berjaya menang liga. So season ni dia petang kena rectify, dan Edu Arteta ni kerja dia rectify awal transfer window. So hampa hati dengan transfer window Arsenal.
in terms of income aku berhati. Han, han nak kata apa? Tak pernah eh. Tak pernah. Han seumur hidup aku sebagai fan Arsenal ni, tak pernah han tengok depa sign ni player macam Rice 15, lepas tu Timber, lepas tu Kai Havertz, lepas tu siapa lagi depa sign. Aku dah tak ingat. Raya. Raya tu han kena ingat siapa sign Raya tu sebab backup Ramsdale lah. Ha, tu lah. Kata bila Ramsdale injek ke apa, depa tak mau standard drop. Ha. Bayangkan level level tu dah naik tau. Ada Wenger last minute bhai. Ha. Tapi bila jadi macam tu, bila depa dah sign player tu, outgoing jadi masalah. Aku tak tahu kenapa susah sangat Arsenal nak jual player. Dia nak jual, orang nak beli murah-murah. Tapi nampak Edu sekarang dia macam strict sikit dah kan. Mungkin dulu dia macam siapa nak beli kan, kalau hang tak ada duit nak beli tak apa, aku buy out dia betul, ambil dia kan. So aku rasa mereka dah tahu apa squad ni. In fact ada report kan Arsenal first second squad yang ada 1 billion net worth kan. So apa, Arsenal tahu squad dia ada value. So dia pun jual player Bolagun apa semua tu. Siapa lagi Bolagun? Bolagun jual ke PM Monaco. Lepas tu keeper Nottingham Forest tu. Austin Trusty. Austin Trusty. So banyak-banyak player yang keluar tu, okey lah. Tapi harga banyak lagi player yang fringe, yang bagi aku susah still nak keluar. Sebab macam Tierney dia pun, aku rasa player yang ada value. Tapi aku tak tahu siapa, tak banyak team nak masuk. Instead lakali terpaksa loan je kan. Loan dekat La Liga, aku tak ingat team mana. Sociedad. So rugi itu sebab bagi aku kan, Tierney at least boleh recoup 30. Dia, kalau boleh jual 40, dia, okay. Dia masalah Tierney ni, klub EPL tak mau beli dia. Tak tahu siapa. Kalau macam Newcastle nak beli dia. Siapa-siapa lah klub EPL, macam West Ham kan nak beli dia. Tapi dia pun nak loan dia. Sebab entah siapa, sebab dia tahu track record Arsenal ni macam Arsenal lembut. Arsenal lembut, so dia pun macam boleh lah. Kali Newcastle jumpa apa hall apa, daripada Chelsea punya berdoa. Betul. Aku rasa income ni aku perhati lah, Jurgen Timber tengok signing dia tu. Walaupun setakat, dia ACL lah kan. Setakat ni seorang lah yang jadi. Setakat ni seorang jadi lah, tu betul. Declare Raya jadi. Tak main lagi. Kaya haram tu jadi. Timber tu, Timber injek pula. Sayang lah. Lepas kita kata Zinchenko preferential untuk Arsenal. Lepas tu dia injek. Timber ni nampak kita, Zinchenko tak ada, kita okey. Bila dia ada, dia ACL pula. Lepas tu ada seorang lagi Kaya tu kan. Nampak dia mentah. Aduh, Tak tahu nak kata macam mana. Sekarang ni nampak macam dia mahal lah, 65 juta. Dia nampak macam hang tak dapat value for money kan, tahu. Betul. Kan, tu yang geram. Memang baru 4 game tapi baru 4 game. Tak. Dia bukan sebab apa tau. Kai Havertz ni, dia bukan main pada Jerman, dia bukan main pada Spain. Dia memang dah berapa 2 tahun, 3 tahun dekat Chelsea. Dia memang dah 2 3 tahun duduk kat Premier League. So hang nak masuk Arsenal tu, aku tak maulah hang nak baru nak adapt lah apa. Yang tu bukan tu tak termasuk kan hang. Timber baru main bro. Kan perform nak mampu eh. Banyak lagi player yang main terus perform kan. Jeremy Doku dengan City semalam main bagus hari tu kan. Lepas tu sekarang ni Kai Havertz ni, aku still support dia sebab dia play Arsenal. Tapi aku kritik lah kan. Sebab dia main tu dia tak macam tak bagi 65. Bagi hantar bila Arsenal start dengan dia, jadi handicap sebenarnya 10. Bukan main dengan 11 orang, main dengan 10 orang tu yang aku geram. So in total aku rasa aku bagi kat Arsenal 6/10. Itulah transfer window ni. Sebab incoming aku perhati, going tu aku tak perhati. Sebab sekarang ni kita tahu Arsenal sekarang net spend antara yang paling tinggi lah, mahal gila lah kan. Sebab apa, outgoing tak banyak. So yang tu kena rectify balik. Tambah pula and tambah pula dengan player-player lagi yang kita nak ganti. Aku harap January ni boleh jumpa. Kalau tak risau, tak pandai player lah. Tak pandai sebab memerlukan skor 20 gol tau. Jual 35 je. Rasmus Højlund 9 gol PM. Rasmus Højlund tepat 70 juta. Gol Palmer 3 game je 45 juta. Tu say. Gallagher last minute 45 juta kena reject. Macam mana kita Arsenal ni? 6/10 lah. Aku memang 6 lah. Next, Manchester United. Dah cakap pasal Højlund tadi, Manchester United. So, mereka ada masalah sikit. Sebab sebelum transfer window start dulu lah. Sebelum hujung window, sebelum EPL tamat musim lepas, semua ada anticipation yang dia akan dijual. Tu akan dijual. So depa tengah semangat lah kan dalam transfer window, akan jadi kelab kaya. So akan invest besar. Tapi in the end tengok macam walaupun ada offer 5 bilion on the table, Glazer tiba-tiba minta 10 kan. Minta 10. Glazer minta 10. Minta 10 aku tergila lah. Jadi depa dia tarik dia tu. So ni ada report Sheikh Jassim nak beli antara Liverpool atau Arsenal.
kan, tak Casper lah tu pun tak tahu kan. Tak, barunya like 2 3 days ago kan. Padam ke MU. Dia nak kelab yang ada nama, dah ada tradition. So dia nak Liverpool dengan Arsenal. Kalau aku tak mahu lah actually kan. Liverpool memang nak jual, so mungkin ni adalah peluang untuk Liverpool lah, sebab si FSG memang nak jual kan. So bagi aku 5 bilion lah ambil lah. Depo kulit tebal, orang kata api macam mana pun Glazer ni payah betul. 10 juta dia pun minta. 10 bilion dia pun minta. Tak masalah lah, Chelsea baru jual apa 2 bilion ke 3 bilion? 2-3 bilion. 2-3 bilion. Sampai 3 bilion aku rasa 2 bilion. Hang tu 5 bilion. Dah banyak tu. Tu 5 usai. Bilion tu. Set for life. So in the end dan transfer window depa tak boleh belanja besar sebab ada masalah FFP. So dengan masalah restricted transfer budget tu, hampa hati dengan transfer MU. Aku actually nak kata aku rate kan tau 7/10 juga lah MU punya ni. Bukan aku rasa not bad lah depa punya ni, sebab depa aku tahu play-play certain harga tu hang tolak tepi lah. Tak Haaland mahal yang bagi aku, tapi depa sign tempat yang depa perlu. Yang slack lah sekarang adalah depa tak jual player macam Maguire, depa tak boleh jual McTominay, depa tak boleh jual. Yang tu aku tak faham siapa depa tak jual. Sebab Maguire aku tahu, sebab depa Maguire tak mau pindah sebab gaji apa semua kan. McTominay ni Fulham nak last minute tu, aku tak tahu siapa. Depa offer 40-45 kan. Kan depa reject untuk McTominay, aku tak tahu siapa. Rugi gila. Lepas tu Amrabat masuk dah. Amrabat dah masuk lah. Mungkin depa takut Amrabat fall out apa semua kan. Tapi kira position yang depa sign tu cun lah. Goalkeeper okey, Onana. Lepas tu depa striker problem, depa sign Rasmus Højlund. Lepas tu depa sign nak sebut ni Sofyan Amrabat kan. Lepas tu depa sign tiba-tiba left back seorang lagi Regulon. Aku tak faham ke yang tu. Yang tu aku tak faham lah, sebab depa dah ada Luxor, dah ada Shaw Malaysia. Lontong main je. Okey, depa ada Malaysia kan. Dalor main kat itu semalam. So mungkin Regulon akan main kat situ lah lepas ni. So all in all, aku rasa depa punya in terms of incoming tu cun gila kan. Mungkin depa lah. Mungkin depa perlukan seminggu dua minggu untuk rectify macam mana gameplay depa balik apa semua. Tapi actually okey lah, cuma Chahan kata center back lah. Depa target awal-awal tu apa Kim Min-jae. Lepas tu depa target Van der Ven pun depa ada. Lepas tu depa target apa France punya France tu lah yang main kat Nice tu kan. Main kat Nice Toribo, tu. Toribo pun tak ada lah kali. Tiba-tiba stick dengan Lindelof, stick dengan Martinez, Varane injet lama pula. Lepas tu siapa lagi? Johnny Evans depa sign. Lupa Johnny Evans. And dia masalah tak? Depa sign macam Johnny Evans tu, dia jadi tak popular dengan fans lah. Benda tu jadi problem lah. Lepas tu tambah lawan dengan Arsenal pula, yang hari tu dia pun buat trade pula dua-dua ekor tu. So in the end dia jadi apa orang kata apa kat luar tu fan bising lah. Tapi bagi aku transfer dia pun okey, mungkin 7/10. Jual yang outgoing tu teruk sikit lah. Siapa je dia pun dapat jual? Ada dia jual Fred tapi tak ada significant sale lah. Betul. So mungkin aku bagi 7/10 atau 6/10 macam tu. Tak, aku rasa 7/10. Aku puas hati dengan transfer window MU bawah center back lah. Tapi center back pun depa tak boleh ship sebab depa tak boleh sign sebab Maguire tak mau belah. Depa tak berjaya nak convince Maguire belah. Maguire pun satu masalah dah. PSM dah nak beli dah, lagi dia demand, dia tambah gaji. Tak boleh nak buat apa lah sebab dalam kontrak Maguire kata bila masuk Champions League gaji dia naik. So tu masalah dia. Bila hang bagi gaji tinggi kat player, hang nak push dia tak boleh nak keluar sebab orang lain tak mampu nak effort gaji dia. Betul. Aku rasa kalau Maguire pindah secara permanen lah, mungkin harga dia dalam 35-40, maksimum 45. Duit tu hang boleh beli center back baru. Betul. So sekarang ni dia tak belah, hang tak boleh. Hang kena buat dia stay lah kali, hang bawa Evan masuk, dia pun throwback Leicester diorang lah. Bagi aku signing Onana transformative lah. Transformative sebab hang kena ingat sign Onana, dia one of the best keepers selepas. Dan sekarang ni dia pun berjaya buang De Gea, player yang 350k seminggu kan. Betul. Daripada dia pun punya wage bill. Dan tak ada siapa pun kata dia ni seorang legend tau. Dia dah main 10 tahun 11 tahun. Sekarang ni tak ada siapa pun kata weh, hang treat De Gea tak baik lah semua. Hang tak layan dia baik-baik, dia legend tu. Tak ada siapa pun sebut benda tu. So aku rasa overall good management lah in term of sign goalkeeper replacement lah. Betul. 7/10 aku bagi. So next Liverpool. Okay, so Liverpool season lepas dia banyak release player on free. And particularly di bahagian midfield. So dia pun kena sign banyak player di bahagian midfield lah. So aku rasa dia pun do the job lah. Aku rasa kan kalau Liverpool kan, aku bagi 5/10 bro.
Bukan sebab apa. Sebab the humiliation mereka terasa dekat transfer window ni tau. Mereka start dengan high. Mereka start beli McAllister awal-awal. Paling awal mereka sign. Kan? Lepas tu slow, sengap. Tiba-tiba beat Casedo. Tahu apa cerita dekat Casedo kan. Dah sign apa, dah agree dengan Brighton. Tiba-tiba Casedo cakap, "Amah, aku nak main Chelsea." Kan? Tak apa. Dia pergi backup, cari backup Casedo. Romeo Lavia pun cerita sama, tak mau aku nak pergi Chelsea. So aku rasa tu tu humiliation untuk Liverpool lah. And apa depa lah kali depa make plan C depa sign Endo. Okay, lepas tu yang aku puji depa dapat sign McAllister dengan Shaw Bozlai lah. Season ni baru 3 game aku rasa Shaw Bozlai pun balui gila. Patutnya dia main kat tempat Harvard tu. Patutnya kita sign dia. Patut sign dia kan. Tapi tak sebab lama dah Arsenal link dengan Shaw Bozlai. Dia murah Harvard. Arsenal link dengan Shaw Bozlai tu lama gila. Tak tahu siapa tiba-tiba Kai Havertz forever lah kan. So sekarang ni Liverpool aku bagi 5/10 sebab apa yang mereka kena dekat transfer window. And bagi aku mereka masuk lambat sangat lah. Sebab yang Casedo tu mungkin pun dah lagi 2 minggu transfer window yang tu. Lah sama Lavia. Lavia tu link dia dengan Lavia tu aku rasa daripada awal awal transfer window sampai apa dia pindah pergi Chelsea lah. Lama dah. Tapi Southampton duk kot 50 juta 50 juta 50 juta. Liverpool duk kerah pala tak mahu bayar. So in the end mereka terlepas macam tu ya. Aku rasa Lavia pun duk tunggu ya. Tapi in the end, bila Chelsea dah terima dia, dia dah agree dengan Chelsea, lepas tu takkanlah anak macam tu anak selang. So jadi problem. Jadi in terms of negotiation Liverpool sangat-sangat teruk lah. Tapi outgoing mereka dah jual apa Fabinho. Lepas tu mereka jual Firmino. Siapa? Firmino, Henderson lah. Henderson. Semua apa tu rezeki banyak lah daripada dapat jual pergi Saudi kan. Dapat bagi aku rekod banyak agak kan. Sebab Firmino, Fabinho berapa? 30 lah? 40? 40 kan. Oh, mahal kan Fabinho. Henderson 12. Not bad lah bagi aku. Not bad. So, apa interest kat situ okay. Tapi overall aku rasa 50-50. Sebab mereka bagi aku kerja mereka buat lambat lah. Lambat season ni. Aku rasa transfer window Liverpool dia start very very strong ah. Sebab dia start strong. McAllister tu dia pujuk awal kiranya dia tak mau main mana dah. Dia nak Liverpool je dan dapat harga murah pula. Sebab dia ni kalau hang kena ingat saya Brighton. Senang-senang nak kena dapat 80. So Liverpool dapat harga tu aku rasa very very good deal. So Szoboszlai dia dapat walaupun release clause dia dah nak expire something sehari ke last minute Liverpool deal so dapat. Masalah yang aku tak setuju dengan Liverpool adalah last minute depa react lambat. Lepas depa tak plan lah nak jual Fabinho dengan Henderson. Lepas tu lepas depa jual kedua-dua player ni depa kata macam dua runtuh dapat 52 juta kan. Depa still nak cari CDM tapi depa kedekut nak bayar Lavia. Okey, Lavia kita tahu depa minta berapa? 50. Hang punya bid berapa? 38. 36 kot. Tenet 38 lah kali hang 42. Lepas tu hang dapat 52 ni duit daripada transfer dua player. So hang boleh je nak bayar tapi tak mau sebab dia kata Liverpool bukan tak ada duit tapi Liverpool tak mau. Money pinching ah. Depa orang pinching depa tak mau bayar lebih daripada market value macam tu. Betul. So sekarang lain-lain hang saya Endo bukannya aku tak suka ke Endo ke apa tapi kalau hang ada capability untuk try Casedo sampai 111. Betul hang end up dengan 20 juta player. Sebab hang kena ingat depa link dengan banyak lagi player. Keeping Turam. Lepas tu depa link dengan apa Kone. Kadio Kone tu. Kadio Kone yang hang rasa midfield DM yang aku rasa solid yang memang Endo ni memang aku tak tahulah aku dia bagus ke dah sebab dia nampak okey lah kan. Tapi tak ada lah outstanding kan. So bila hang bandingkan Kone dengan Kipi Turam aku rasa rugi je. Macam rugi lah aku tak boleh nak bagi tinggi. Tapi dia pun berjaya sign Gravenberch aku rasa okey. Betul Gravenberch tapi dia bukan defensive midfield. Dia bukan defensive midfield. So still dalam Liverpool sekarang ada seorang je defensive midfield which is Endo. Which is Endo. So Gravenberch ni aku rasa dia macam dia advanced 8 lah. Dia boleh number 8, number 10. So dia macam Zobos lah punya position. So dia pakai rotate-rotate tu. So aku rasa McAllister yang kena support number 6. Still tak cukup. Aku tak boleh bagi tinggi lah. Aku rasa 6/10 je. 6/10. Next team pun Chelsea. Chelsea yang lepas transfer window ni dua transfer window je kan mereka under Boehly dah sepas 1 bilion dah. 1 bilion tapi season lepas mereka buat huge sales and it says so aku rasa memperasankan sebab in total spending mereka dalam 150 juta je net. Masuk bagus eh. Ini sesubjektif aku nak kata tau mereka
kalau in terms of business, bagus gila kan, cara mereka buat. In terms of business, sangat-sangat bagus. Saya tengok mereka dapat offload player yang fringe, tapi mereka dapat offload harga yang sangat-sangat mahal. Mason Mount bukanlah fringe, tapi banyak fan pun tak berapa nak score dia ada apa semua. Tapi mereka dapat offload mahal dekat MU. Lepas tu Kai Havertz yang dah memang 65 dekat Arsenal kan, yang macam 40 hantar betul-betul. Lepas tu mereka dapat tarik player banyak yang pool mereka kuat lah, Casedo, si Romeo Lavia kan. Lepas outgoing tu banyak, macam tu in the end net spend mereka dalam 100 juta. So sangat-sangat bagus ya kan. Tu in terms of business nak aku cakap lah. In terms of business, aku boleh kata 10/10 aku bagi kat mereka, kat Chelsea. Tapi in terms of footballing, aku rasa mereka sign player yang tak ada immediate impact dekat squad mereka semua tu. Hang boleh kata yang first team player adalah Casedo dengan Exedisasi kan, tu je. Tapi Exedisasi pun pun bukan outstanding sangat pun. Mereka adalah play sign Nkuku, tapi Nkuku pun injured. Nkuku tu aku rasa dia akan ada big impact lah untuk untuk Chelsea. Dia akan main kat belah kiri atau belah kat striker, dia, dia akan ada big impact lah. Tapi all in all, dengan semua player yang sign, dua player yang betul-betul yang akan break first 11, Exedisasi dengan Casedo. Romelu Lavia aku rasa dia takkan main first, sebab dia main position lebih kurang Casedo. Lepas tu yang lain-lain hang sign academy player. Aku tahu in terms of academy player tu hang sign sebab business je. Sebab the moment mereka dah boleh main untuk umur 17-18, hang akan jual. Hang akan jual harga mahal, dalam book kosong kan, hang akan dapat 100% profit. So yang tu lah plan Boli. Boli bagus in terms pick up business bagus. Tapi in terms of footballing, aku rasa mereka lag sikit. Sebab striker yang mereka sign adalah Nicholas Jackson, yang aku minat. Aku minat gila Nicholas Jackson ni. Tapi macam aku kata, dia bukan immediate impact dekat dekat Chelsea. Sebab dia nak score goal macam susah sikit. Tapi in terms of ball, ball retention, ball following, ball dribbling keluar daripada bawah sampai atas, dia memang bagus. Tapi finishing tu dia still teruk. So in terms of footballing, mungkin aku bagi 5 atau 6/10 je untuk Chelsea. Tapi in terms of business, aku boleh cakap 10/10 lah. Tu aku yang tak puas hati dengan transfer Chelsea ni, hasil nampak bukan Pochettino yang nak cari player. Betul. Macam still yang Boli yang macam dictate transfer window something like that. Betul. Banyak also fan Chelsea minta Chelsea ada director of football yang betul-betul yang betul-betul bagus. Tapi tu lah Boli. Lepas sign Jackson, masa pada awal transfer window, saya ingat mereka macam nak tukar Lukaku dengan Vlahovic. Mereka nak cari striker. So maknanya mereka perlukan seorang lagi striker. Betul. Jackson tu ada salah satu orang daripada dua striker yang mereka nak. So mereka dapat satu je striker. Lepas tu Nkunku pula injured. Bila Nkunku injured, yalah aku rasa mereka kena cari seorang number 10, seorang attacking midfielder. Sebab sekarang ni bila nampak Chelsea main pun tak kreatif, tak boleh create chance. Lepas tu semua slow. Hang cuba bayang bila bila main and bawah habis transfer window, semua midfield mereka main. Midfield mereka adalah Casido, Gallagher dan juga Enzo. Semua tu Casido defensive midfield lah. Mereka tu number 6, number 8. Mana number 10? Mana advanced 8? Betul. Tak ada. Sekarang ni hang buat Enzo macam attacking midfield, mana dia nak boleh main? Macam hang nak burden dia. So memang tahu lah yang mereka kena cari seorang attacking midfield. Tapi hampir sign Cole Palmer. Pasal apa hang sign Cole Palmer? Sebab wing kanan dah ada Sterling, wing kanan dah ada Madueke. Lepas tu hang sign Cole Palmer pula kuat tah. Lepas tu yang hang punya maki saya ni dalam Januari, Mudrik, hang dah bagi nombor 10. Hang nak tukar dengan Smith Rowe lah. Kan, tu lawak kan. Hang nak tukar dengan Smith Rowe kan, dia pun, dia pun nak buang dia. Sebab Mudrik ni, dia pun tak suka sebab dia rempit. Rempit? Bukan. Nak panggil dia rempit. Panggil dia rempit. Jadi dia buka Instagram. Jadi bila kalau kan, tak apa nanti saya akan dulu belik lah apa semua. Dia rempit. Betul kan tak sekali yang dia pergi mu, ada orang tua duk buka apa tu, haru. Lepas tu nampak bungkuk. Dia pergi rekod. Dia pergi rekod. Ini memang rempit lah kebab kan. Lepas tu dia pun nak buang. Tak apa. Memang rempit aku lah. Sebab tu dia pun nak buang dah. Dah nombor 10 lah. Okay, so next Tottenham lah, Spurs. Dia manager baru. Aku rasa sebelum ni Daniel Levy kata dia nak uplift Spurs lah, perlukan perlu trofi. Dia ambil world class manager yang ada rekod winning trofi. So benda tu tak berjaya. Mourinho dengan Conte tak berjaya. So sekarang dia ambil low profile manager, Andre Postecoglou. Football okey apa semua, in terms of transfer macam mana? Transfer aku bagi 5/10 kat mereka. 5 ya? Bawah mungkin 4/10. Sebab bukan apa, sebab mereka tak ada, tak sempat nak spend duit duit Kane. Levy buat kerja lambat. Sebab benda ni, Kane ni, Kane nak pindah, nak keluar daripada Spurs ni lah. Aku rasa dah sebelum season lepas habis lagi, Kane kata dia nak caw, dia tak nak sign kontrak baru. So apa, tapi Levy lengahkan apa, terima proposal dengan Bayern
put Bayern kena 3 kali hantar beat apa semua. Bayern hantar last beat like 90 juta pun apa dia kata, Bayern kata kena terima by end of this weekend pun dia rasa tercalar. Levy rasa tercalar. Aku rasa pelik-pelik lah panggil dia ni kan. Eh, panggil dia pelik-pelik. Lepas tu disebabkan tu ham melambatkan proses untuk NG ni nak buat team dia kan. Sekarang ni lepas dapat duit daripada Bayern tu pun ham tak boleh nak spend untuk beli player, untuk beli striker lah. Daripada sign lah striker nanti conference tu, tapi still hang bukan level Harry Kane lah kan. Ada agak depa ada sembang, depa tanya Arsenal nak sign Balogun. Aku tahulah Arsenal memang kod 80 juta tu. Tu yang depa reject tu ya. Depa tak mau ambil pot tu. Lepas tu sekarang ni depa sekarang striker depa ni duk Richarlison. Bagi aku tak sampai tahap lah dia tu. Richarlison teruk sangat. 50 juta kan. So depa hanya sign apa? Mickey Van Der Ven. Depa sign James Maddison. Lepas tu depa sign striker Nottingham Forest nama apa? Brandon Johnson. Tiga orang tu depa sign kan. So keeper seorang lagi. Keeper. Tu pun shambles juga. Sign yang target raya tapi tak mau bayar 40 juta. So depa sekarang sign dia tu pula. So bagi aku all in all aku rasa depa punya transfer window sangat-sangat teruk sebab Levy buat lembab. 5/10 lah aku bagi sebab Levy lembab. Han tak dapat spend 100 juta yang depa dapat daripada Keno. Dah aku rasa mungkin depa spend duit tu tapi dengan cara lain nampak. Mungkin orang tak nampak sebab player Pedro Porro yang depa sign tu January tu depa loan with option to buy. Tapi mungkin depa fikir Kane akan pindah. Lepas tu depa kata tak apalah kita option to buy lu. Betul lah ni macam kulisan scheme sama. Betul? Option lepas tu obligation to buy. Lepas tu depa baru bayar. So kiranya betul. Macam itu permanent transfer depa baru bayar dalam betul. Window kali ni. Betul. So betul lah depa guna duit so off macam guna duit Kane lah. So loan option to buy ni sebenarnya tak bagus yang Inter long term. Oh tak bagus lah. Tak bagus. Dia kalau macam loan option to buy, loan miss option dalam account, dalam buku account, nampak favorable untuk pembeli. Sebab hang boleh tak beli. Obligation walaupun hang loan tapi hang kena record macam hang nak beli. Sebab dia wajib. So something sort of that lah. Walaupun rating dia aku tak boleh bagi tinggi sangat. Aku rasa mungkin 6. Tapi dia still tak deny the fact yang depa main cantik lah sekarang. Betul, ni sangat lah. Cantik. Memang sangat cantik. Last kali Newcastle lah. Newcastle team tu Arab apa semua. Depa sign Tonali, depa sign Harvey Barnes. Lepas tu depa sign siapa lagi? Ada lagi. Ni Livramento dengan Paul back kiri tu. So apa lah. Sebab orang depa kan Champions League kelas sekarang. Aku tak tahu lah bagi dia apa. Mungkin 60-10, 70-10, 60-10 lah bagi aku. Sebab mereka tahu mereka kena tambah squad mereka sebab akan mereka nak main Champions League. So mereka hantar, mereka sign satu bagi aku net untuk dia bawa mereka ke next level. Mereka sign Tonali kat tengah tu. So mereka nak sampai Champions League punya level mereka punya team lah. And awal season, first game tu nampak main cantik sekarang. Tapi sekarang masalahnya 3 loss in a row ke apa. Tapi team-team yang mereka lawan tu team tough lah kan. Lawan City, lawan Liverpool. Lepas tu baru-baru ni lawan Brighton. So aku rasa 3 game ni mereka kalah tak apa kan. Mungkin hang punya target adalah untuk masuk Champions League saja sekali lagi untuk four season ni. Kalau dengan 3 team ni tak apa, tapi lepas ni lawan team-team senang depa kena menang lagi kan. Sebab bagi macam first game tu depa lawan dengan Aston Villa. Menang besar Aston Villa kan. Depa memang main bagus gila kan. So hang boleh nampak mungkin depa lawan team-team besar, depa team-team kecil depa akan perform lah. Lawan team besar lah. Tapi mungkin fokus depa akan cuba masuk ke second round Champions League apa something like that So aku rasa untuk initial phase ni aku boleh bagi 60-10. Depa dah tambah squad untuk main untuk Champions League, untuk main Premier League, untuk main FA Cup, untuk main EFL Cup. So aku rasa okey bagi aku. Aku rasa 60-10, aku tak boleh bagi 7 sebab depa tak sign center back. Depa tahu macam untuk season lepas ialah depa main sort of seminggu sekali kan. Tak main Europe. Kali ni pertama masuk Europe terus masuk ke Champions League. Champions League tak sama dengan Europa League. Europa League group stage boleh bodoh-bodoh. Champions League hang kena game Champions League hang kena booster. Game weekend EPL hang kena booster. So depa tahu depa nak rectify kat situ, so depa tambahlah orang kata apa? Depth di bahagian fullback. Contoh Livramento yang season lepas dia kena ACL. Tapi dua season lepas yang dia sign pro Chelsea kan, meletup best academy player dekat Chelsea. Sign so kosa good right back. Backup untuk Kieran Trippier. Left back pun sama Hall, Lewis Hall kan nama dia. Dia pun macam best untuk dia punya year dekat dalam academy Chelsea. Dia lah punca dia kata tak sign Kieran Trippier ni. Sebab dia pun spend 30 juta kat dia.
So Harvey Barnes okey lah, dia dekat Leicester pun dia dok skor banyak. Aku rasa dalam every season dia skor 8 ke 10 gol, so aku rasa good signing. Depa ada masalah FFP sebenarnya Newcastle ni, sebab tu depa kena jual dulu sebelum depa beli. So depa jual winger depa lah, Sam Maximan ke Saudi, baru boleh sign Harvey Barnes. Dan aku tak faham kenapa sign Tonali. Betul. Ya, Tonali sampai wah 65 random lah, random ah. Random sebab yalah okey, kelas tengok midfield depa daripada Joe Willock dah, bukan tu Joe Willock top apa, tapi daripada Joe Willock, daripada Bruno Guimarães, long staff. Lepas tu depa ada long staff dengan siapa tu yang striker jadi midfield Brazilian tu, Joelinton. Okey, semua tu belahan tengok depa bukan attacking midfield. Depa either number 6 ataupun number 8. So aku pelik kenapa hang tak sign number 10. Hang tak ada number 10. Sebab kan awal-awal tu depa target Madison apa semua. Madison lah betul. Tapi depa suruh depa sign Tonali. Great signing macam lawan. Great signing tapi pelik sikit lah. Dah great signing tapi aku rasa better hang spend Paqueta. Betul. Hang spend duit tu untuk Paqueta atau Madison. Tapi still aku nak note yang transfer window Newcastle ni aku respect dia. Sebab kita compare lah transfer window Newcastle under Saudi ni, 3 window masuk Champions League. Under Boli 2 window 1 bilion. Sekarang nombor 12, season lepas nombor berapa. So kat situ hang nampak bila orang transfer transfer window ni, dia kena pick up short term dan juga medium term. Bukan hang kena beli macam ni, macam ni. Hang kena coach hang tu nak player macam mana dulu. Bagi aku. Okay guys, sekian dulu lah review untuk transfer window. Boleh komen kat bawah apa-apa hangpa punya rating. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care. Peace.